kita cerita tentang hutang, tentang wang dan sebagainya. Tapi kali ini kita nak cerita tentang e-invoice. Itu fasa keempat e-invoice bermula Januari 2026. Ya, di tahun baru ini. Tapi pastinya saya tidak kesorangan. Kita bersama dengan seorang yang akan apa, berbincang dengan lebih mendalam. Iaitu kita bersama dengan Dr. Muhammad Fairuz A. Razak. Iaitu Timbalan Presiden Persatuan Akaunter Percukaian Malaysia Mata. Selamat datang, Dr. Selamat Tahun Baru juga. Selamat Tahun Baru. Uh, baik. Okay, baik, Doktor. Bila cerita tentang um, fasa keempat invoice, uh -huh. sebelum kita pergi lebih mendalam, mungkin kita kena refresh sedikit untuk semua penonton. Apa sebenarnya e-invoice doktor silakan. Um e-invoice ni sebenarnya bukan cukai mm -hmm. tau sebenarnya. Okay. Dia sebenarnya adalah transformasi uh, e-invoice tu sebenarnya kepada digital. Mhm. Mm so maknanya dulu kita tulis pada kertas, yeah. kita hantarlah, kita buat ni sekarang ni dia dah berubah. Mm -hmm. Dia dah jadi digital, kita hantar secara digital. Semua ni tapi kelebihannya dia telah disahkan oleh Lembaga Hasil Dalam Negeri. Mm -hmm. So maknanya invoice tu telah disahkan, maknanya kita dah ada satu parti lagi ada maklumat tentang berikutnya. Mm -hmm. So benda tu adalah satu keperluan supaya kita tahu uh, dapat membantu perniagaan, maknanya kita tahu kalau ada apa-apa masalah hilang invoice, benda tu dah ada kat situ, dah kita dah dapat. In fact, at least dia dah keluarkan uh, skat barcode scanner, kita boleh scan invoice mm. tu semua, kita dah ada dah. So, kelebihan dia lebih daripada sepatutnya. Cuma peniaga-peniaga takut bila katakan, bila ada masalah cukai je, takut kena kena cukai. Uh -huh. Itu. Tapi ini bukan satu cukai, ini satu transformasi digital invoice. Sebenarnya invoice daripada invoice tak, dulu kita tulis tangan uh -huh. lah, dia, uh -huh. sekarang dah lain. Nah, kita ikut arus perubahan zaman. Nah, Zaman dah berubah kan. Kita kena digitalize semua benda. So yeah. ini adalah satu inisiatif yang sangat bagus. Mm -hmm. Kalau kita tengok pun uh, kalau tengok negara-negara lain yang telah menjalankan e-invoice ni, dia kalau orang kata dalam tempo matang dia, kita boleh tengok kalau kita tengok barcode scanner, kita boleh scan. Bila kita scan, e-invoicing dapat tengok harga sekeliling dalam radius 1 km sampai ke situ dah. Mm -hmm. Itulah uh, orang kata ultimatum yang kita nak sebenarnya. Bukan itu saja kita nampak. Kadang-kadang bila kita nak lapor cukai, pasal cukai je Aa. orang takut Alah, hilang riset lah, dah pudar lah semua. Bila invoicing datang, bila tempoh matang, benda semua dah ada dalam MyTax kita. Bila yeah. ada dalam MyTax kita, kita je semak dan betulkan. Kita tak ada simpan dokumen tapi iaitu perubahan-perubahan undang-undang yang perlu di, akan dilaksanakan bila tempoh matang lah. Mm -hmm. So buat masa ni kita tunggu saja dalam yeah. Pak Ilhan, perniagaan masih lagi takut-takut dan orang yeah. kata berani-berani untuk buat ni sebenarnya. Selalunya biasalah ya, bila ada perubahan yang baru, mm -hmm. mesti akan rasa takut takut tapi betul. untuk kita faham sebenarnya sebenarnya ini adalah perubahan sistem hmm. yang lebih efisien betul, betul ya okey sekarang baru kita boleh uh, berbincang <laughs> ataupun nak berceritalah tentang uh, fasa keempat okay. e-invoice okay. yang kata bermula pada Januari 2026 okey jom kita cerita tadi, okey fasa ni sebenarnya bukan fasa terakhir sebelum ni lah uh -huh. tapi tahun depan uh, yang amat berhormat perdana menteri umumkan fasa kelima kita dibatalkan Hai. kerana kalau kita tengok fasa 4 dengan 5 ni adalah fasa orang kata fasa paling kritikal. Kerana mm. kalau kita tengok kan kenapa saya cakap kritikal? Mm -hmm. uh, 90% daripada peniaga-peniaga kita adalah PKS. Yep. So bila PKS ni dia memang ramai. So saya cakap 90% mm -hmm. ni most of the dia PK peniaga adalah dekat situ. Yeah. So bila kita kata dia orang takut, Or, dia orang memang dari segi tengok nak tulis pakai tangan, yeah, tak yeah. ada pakai sistem. Yeah. So bila macam tu eh uh, ramai lah orang kata mm -hmm. uh, orang kata terima kasih kepada mm -hmm. Perdana Menteri kerana dia mengumumkan yang bawah satu ke bawah tidak perlu lagi itu fasa uh, sebenarnya fasa terakhir lah sebenarnya okay. so sekarang ni fasa keempat ni menjadi fasa terakhir okay. uh, dia punya uh, ambang dia nilai ambang adalah 5 juta uh, ke 1 juta okay. so kalau 5 juta dan 1 juta inilah orang kata fasa-fasa orang kata yang banyak PKS ada dalam situ So PKS sekarang akan orang kata bertengkuis lumus untuk mm. jadi tapi kebanyakan dia dah orang kata didedahkan awal sebenarnya. Mm. So tak adalah takut macam sebelum ni. Kalau dia kalau kalau kena pertama-tama memang tapi masih juga ada yang orang kata masih takut-takut kerana mereka ni memang tidak ada dalam orang kata sistem perekodan yang betul. So bila tak ada sistem perekodan betul mm. uh, dia dia masih lagi sama ada saya perlu beli sistem mm -hmm. ataupun saya boleh pakai yang digunakan oleh my uh, my invoice oleh LSDN semua. So tertanya So benda-benda macam tu dia kena pastikan dia dah bersedia lah sebenarnya. Uh, okay. Jadi kalau ikutkan uh, yang siapa yang terlibat yang katanya tadi uh, untuk PKS ni kira 5 juta 1 juta. Okay. okay. Dan kalau contohnya kalau syarikat kecil-kecilan lah ya, uh. yang macam baru capai 1 juta akan. Uh. Dia kata macam mana mereka ni nak mula rasa bersedia uh, tanpa mereka rasa terbeban. Uh. Uh. Tapi, uh. tapi uh. kena tengok juga uh. pasal cakap 1 juta ni uh. dia punya base year yang dia ambil adalah tahun 2022. Uh So kalau tahun tu dia tak daftar lagi dia masih lagi belum lagi boleh masuk dalam sistem dia akan masuk kemudiannya sebenarnya oh. akan diumumkan kemudian. So sekarang ni kita akan kita akan lebih kepada yang 5 juta ke 1 juta. So base 2022. So kenapa do, do, kena tanya soalan ni kenapa uh -uh. based 2022? Uh -uh. Pasal nilai dia kita dah dah audit dah ada dalam rekod semua tempat dah. Kalau yang katakan dia 2023 baru 1 juta kita tak ada rekod dalam mana yang dia belum diaudit, belum lagi diperhalusi lagi. 2022 ni dah telah ada dalam data dekat negara, dalam SSM dah ada dekat LHDN satu so, dia dekat base year 2022 sebenarnya. Hmm okey, itu sebenarnya adalah jawapan kepada soalan kenapa 2022 tu. Hmm. Jadi kalau macam Uh, macam mana kira ni untuk mereka ni macam untuk peniaga-peniaga ni kan untuk mereka tidak panik sebenarnya uh, bila bertukar asisten ni biasalah hmm. takut panik dan tak tahu bagaimana nak mula dan sebagainya bagaimana agaknya uh, sebenarnya dia tak perlu panik sebenarnya hmm. kalau tengok kan uh, lembaga hasil negeri dah banyak buat handholding session maknanya dia pergi kursus ha. percuma pun ada tapi cuma bila uh, biasalah stigma kita dengar asli daripada cukai tu sebenarnya takut tapi nak tak nak kita kena tukar transformasi ni kita tengok dari zaman post covid ni banyak semua dah digital lah nak hmm nak I think this the best solution untuk kita kita masuk juga dekat e, -my, uh, e invoicing ni. Yeah. So kita perlu tengok sama ada kita mula-mula kalau kita tak nak guna sistem mm. perakaunan yang ada dekat luar tu, LSDN ada sediakan portal sendiri my invoice tu kita mm. boleh masukkan kat situ. Cuma uh, dia mm. ada kerja lebih sikit lah. Kerja lebih dia mm. dia kena key in dua kali lah yeah. ataupun uh, dekat situ. So bila kita ada juga selama yang kata boleh tak saya pakai sistem perakaunan yang ada dekat luar yang telah tersedia dan telah mm. boleh orang kata masuk dalam my invoice tu boleh guna. Mm -mm. Kita perlu Tu, tengok sama ada kemampuan syarikat tu sendiri boleh ke yeah. tak boleh guna sebenarnya. So kebanyakan sistem yang ada boleh orang kata integrasi bersama dengan my invoice LSDN tu. Yeah. Kalau tak nak kita guna. Tu tu satu. Nombor mm -hmm. satu, kena tengok dengan. Nombor dua, kena juga orang kata tengok pekerja-pekerja tak -pekerja sedia tak untuk lakukan my invoice tu yeah. sendiri. Yeah. Kalau tak lakukan macam mana kita nak lakukan? Pergi kursus. Kursus banyak yang telah di orang kata disyorkan percuma daripada LSDN. Mm. Banyak. Mm -hmm. Saya rasa tiap-tiap minggu ada saja. Ya ada online, ada physical, uh -huh. ada boleh ambil kesempatan. Ya. Kalau rasa benda itu tak cukup, boleh juga pergi dekat persatuan-persatuan yang lain melakukan orang kata kursus-kursus di luar yang ya. berbayar sikit tapi tak mahal tapi boleh lagi ambil pengalaman dekat situ macam mana secara orang kata sama ada nak dengar saja atau secara detail workshop pun boleh juga sebenarnya. Baik. Sebenarnya, doktor telah menjawab semua soalan saya iaitu dengan bagaimana agaknya untuk mereka menyediakan diri untuk tahu lebih lanjut hmm. supaya tak ada yang tertinggal bas betul, betul. sebab semuanya di hujung jari. Betul. Pilihan kita sahaja okay. sama ada kita ingin melakukannya ataupun tidak di mana hmm. kita sebagai Rakyat Malaysia lagi-lagi peniaga yang terlibat dalam kira-kira fasa keempat hmm. investasi kita kena cakna. Betul betul, ya? betul, betul, betul. Doktor, terima kasih banyak doktor Doktor Fairuz Irazak iaitu Timbalan Presiden Persatuan Akauntan Percukaian Malaysia mata kerana kongsi dengan kami sama, sama. di awal tahun baru ini tentang fasa keempat e-invoice yang bermula Januari 2026. Baik.